Seri Najib. Datuk Seri Najib boleh. Datuk Seri Najib boleh interview sikit tak? Pasal isi harta tu. Boleh komen sikit tak? Sebab kita punya kita ada party position. Yalah sebab semalam 2 hari lepas Tuan Ibrahim kata PAS tak nak isi harta dan pihak perbankan pun tak nak isi harta. Mungkin boleh komen sikit. Sebab kita bukan anggota badan eksekutif sebagai anggota parlimen. Dan kedua, kita ada badan-badan lain yang boleh siasat kalau sekiranya melakukan apa-apa kesalahan. Kalau kita isytiharta, sebahagian daripada punca pendapatan bukan sumber ahli parlimen. Misalnya kalau kita seorang lawyer ke seorang arkitek ke apa ke, kita ada punca daripada sumber-sumber lain. Jadi kalau sumber lain tu masuk tu dalam satu akaun, lepas tu declare sebagai isytihar sebagai aset, dia tak adil sebab dia punca pada pendapatan sebagai ahli parlimennya. Jadi kalau YB bersetuju dengan pendapat Tuan Ibrahim mengatakan kalau isytihar harta boleh menyebabkan perasaan iri hati dan dengki terhadap macam-macam boleh berlaku. Soal keselamatan dan sebagainya. Ya. Terima kasih YB. Isytiharlah kamu sebelum kamu diisytiharkan. Jadi saya tak isytihar. Apa sebab? Kenapa? Sebab saya bukan anggota kerajaan. Kalau saya anggota pentadbiran, saya isytiharlah. Dua side minta pembangkang dan juga kerajaan untuk isytihar harta. Ya, tapi saya bukan anggota pentadbiran. Sebab saya dulu bawa kerajaan. Masa kerajaan itu saya isytiharlah. Sekarang saya bukan anggota pentadbiran. Jadi, oleh kerana kami bukan anggota pentadbiran, kami boleh berniaga. Jadi, harta kami ini, contohnya macam hari ini, katalah RM100,000. Esok mungkin jadi RM500,000. Lusa akan jadi tinggal RM50,000. Jadi, harta kami tidak tetap. Jadi sebenarnya kalau nak buat pengisian harta bagi orang yang boleh berniaga, dia kena buat tiap-tiap tahun sebab dia akan ada turun naik dengan hebatnya. Anggota pentadbiran tak naik, dia cuma gaji ya. Anggota pentadbiran isi harta, kita akan nampak bahawa tidak ada perbezaan sangat sebab apa mereka bekerja. Tetapi orang yang berniaga, jadi harta turun naik, jadi dia timbul masalah. Dan kita kena ingat bahawa tanggungjawab ini biarlah kepada mereka yang menganggotai kerajaan. Ya?